بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال جل وعلا في كتابه الكريم بل نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب وقال تعالى فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين الحمد syukur Allah Subhanahu wa ta'ala dengan limpah rahmat dan kurnianya dapat sama-sama kita kembali semula ke madrasah ini pada bulan yang penuh barakah ini untuk menyambung kita punya sesi pengajian untuk semester yang kedua jadi kita dah lepas semester yang pertama dan kita baru melepasi bulan Ramadan harapannya semoga seperti mana pada bulan Ramadan kita jaga iman kita kita jaga amalan kita dan ha, kita mempertingkatkan amal kebaikan mudah-mudahan pada bulan-bulan yang mendatang ni pun kita akan terus istiqamah ha, untuk nak mengekalkan keimanan dan amalan yang ada amin ya rabbal alamin uh, apa nama ni seperti biasalah kan dia ya, bila kita pada bulan Ramadan tu banyak juga berehat kan mengajinya setengah hari kemudian rehat petang tu panjang sikit sebelum kita masuk ke asar kan buat persiapan dan sebagainya jadi mungkin ambil masa ambil masa sikit untuk kita nak membiasakan semula diri kita kepada apa kepada rutin sebelum Ramadan tapi tak sepatutnya masa tu lama. Ha, dia 2-3 hari cukup lah. Ha, dia tak perlu sampai. Oh, pasal dulu sebulan saya relax. So sebulan jugalah kena ambil masa. Ha, so benda ni 2-3 hari sudah mencukupi. Untuk kita membiasakan diri kita dengan pengajian. Ha, seperti sesi biasa. Jadi oleh itu. Apa ni. Ha, kalau orang tu dia ada. Semangat nak belajar. Dia ada rasa... Dahagakan ilmu... Sifat ingin tahu... Maka cepat untuk dia nak... Membiasakan diri dengan... Rutin yang sebelum ni... So ini satu... Yang keduanya... Saya nak ingatkan... Pada kalian... Ini siapa yang belum puasa kan, Dan... Ada hajat lah... Maka saya sarankan supaya... Kita ramai-ramai puasa keenam. Ha, ini kepada siapa? Ha, kepada yang nak menjaga ataupun nak meneruskan semangat beramal yang ada pada bulan Ramadan baru ini. ni ha, jadi ha, sayu kalau kita boleh puasa enam juga ha, kerana apa? kerana Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam bersabda ha, hadis riwayat muslim dan lain-lain dan man sama ramadhana siapa yang berpuasa pada bulan ramadhan thumma atba'ahu sittam min syawal kemudian disusuli dengan uh, dia menyusulinya dengan enam hari pada bulan syawal dan maka seolah-olah dia sudah berpuasa sepanjang masa kerana kasyamid dahri seolah-olah macam dia puasa sepanjang masa puasa setahun lah jadi and, kalau satu amalan tu digandakan sepuluh pahala dan puasa 30 hari ataupun 29 hari so kali 10 dapat 290 ataupun 300 hari kemudian campur pula dengan lagi 6 hari kali 10 jadi 60 hari so 290 campur 60 jadi 350 kalau 300 campur 60 jadi 360 yang mana tahun Qamari tahun Hijri eh, biasanya lebih kurang dalam 354-355 hari ha? jadi macam puasa setahun lah ado. Ah, kan. Jadi ini satu peluanglah yang Allah Taala buka kepada kita semua. Jadi mudah-mudahan saya kalian pun kan boleh berniat untuk nak puasa enam. Ha. Jadi tak ada apa nama ni dia tak macam puasa Ramadan yang bersifat compulsory, bersifat wajib. Jadi kadang-kadang bila rasa puasa wajib ni orang rasa macam kenapa? Ha rasa macam lesu sikit. Kan. Tapi siapa yang buat dengan penuh iman, dengan penuh ihtisab macam Nabi kata, besarlah pahalanya. Kan? Tapi bila kata puasa enam ni dia sunat. Maknanya bila puasa tu dia optional. Ada pilihan. Jadi siapa yang pilih untuk berpuasa, maka dia akan buat dengan rasa semangat. Dia tak akan rasa lesu. Dia tak akan rasa macam tertekan. Kenapa? Kerana dia buat dengan hati yang rela. Jadi Kan pasang niat supaya apa? Supaya kita merelakan diri kita untuk puasa enam ni. Ni yang kedua. So sama ada nak gabung ke nak asing ni puasa qadha, haid nifas gabung ke? Kan ke? nak asing ke nak gabung? Kan kita dalam mazhab Syafie ataupun mengikut pandangan setengah ulama Syafi'iyah boleh gabung. Kan so sambil-sambil puasa enam, puasa sorry, sambil-sambil puasa qadha puasa enam sekali. Kan pun begitu saya secara personal eh ha, secara peribadi uh, uh, berpandangan bahawa ada baiknya kita asingkan antara puasa enam dan puasa qada. Ini kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut siapa yang berpuasa bulan Ramadan, siapa yang berpuasa Ramadan, man saama Ramadan, siapa yang puasa Ramadan, thumma atba'uhu sittam min syawal. Kemudian dia menyusulinya dengan 6 hari pada bulan Syawal. Ini menunjukkan bahawa puasa Ramadan dan puasa Syawal adalah puasa yang berbeza. Puasa qada puasa Ramadan. Bila kata summa ni kemudian ada pengasingan separation antara uh, ma'tuf Ma dengan Matuf Ma alaih. Uh, antara yang sebelum dengan yang selepas. Jadi maknanya kalau orang tu dia puasa Ramadan, puasa qada kan saya ugilah kalau dia asingkan dengan puasa syawal puasa enam barulah jadi 360 hari <laughs> kalau katalah dia haid enam hari kemudian pun puasa enam in the end dia hanya puasa 29 ataupun 30 hari tak cukup lagi 360 hari ataupun 350 hari so ada baiknya dia asingkan ok kalau nak asing pula mana yang lebih awlah puasa qadar dulu ke puasa enam dulu ha? awlahnya ialah puasa qadar dulu always wajib diutamakan wajib diutamakan ke atas yang sunat al fardu aqdamu minan nafli yang fardu mestilah lebih aula kalau didahulukan sebelum yang sunat yang digalakkan pun begitu kalau orang tu dia nak puasa sunat dulu puasa enam dulu pun boleh pasal dalam riwayat aisyah kata apa dia saya ni kadang-kadang qada saya punya puasa ni pada bulan syaban sebelum masuk Ramadan yang berikutnya ha? so apa pun jangan tangguh kalau boleh lah kan elakkan daripada puasa qadar last minute pasal kita tak tahu ni sempat ke tak sempat tak tahu sempat ke tak sempat ada beberapa kes yang mana beberapa orang wanita ni eh, dia kata Ustaz saya dah simpan dah tapi tiba-tiba haid saya tak ikut aturan jadi saya ingat kau cukup lah saya nak kodoh tu tapi tiba-tiba saya hack pula <laughs> ha, beberapa hari sebelum Ramadan so because of which dia tak boleh nak ha, ni apa nama ni dia tak boleh lah nak kodoh puasa yang tertinggal pada Ramadan yang sebelumnya dah tak pasal-pasal ha. jadi nasihat saya ha, bila nak kodoh jangan tunggu last minute Allah Ta'ala bagi 11 bulan untuk kodoh Okay. Jadi kalau orang tu contohnya kan, kalau katalah dia ada 10 hari sekali pun contohnya untuk dia nak qada. So kalau dia ambil sebulan sehari pun insya-Allah bai Syaban tu settle lah. Ha? Kalau dia ambil 3 hari contohnya ataupun 2 hari then, dan dalam masa 6 bulan, dalam masa 5 bulan ataupun dalam masa 4 bulan dah settle lah. Ha, jadi jangan tangguh 11 minit kerana kita tak tahu sempat ke tak sempat. Ha, ini ha, berkenaan dengan qada dan akhir sekali minggu depan peperiksaan minggu depan periksa... Eh? Minggu depan periksa. Ha, jadi periksa ni ialah untuk kita nak tahu kita punya tahap pemahaman setakat mana kita faham ha, jadi periksa bukan bidah ah ha, ada sangat orang kata periksa ni bidah ah. zaman nabi tak ada periksa pun ha tapi kan orang yang sama juga komplain kalau kita baca hadis yang kedua kan hadis 40 hadis Jibril dan akhbirni anil islam akhbirni anil iman akhbirni anil ihsan bagitau saya bagitau saya bagitau saya Ha bagitau saya bila kiamat bagitau saya bilakah apa nama ni apa tanda-tanda kiamat Ha ni Jibril datang dalam bentuk wajah manusia tanya kepada Nabi Muhammad macam-macam soalan. Lepas dah bueda tu barulah Nabi kata ni Jibril atakum yuallimukum dinakum. Datang untuk nak apa dia? Ajar kamu agama kamu. So ini test. Soalan tu boleh jadi test Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Dan Nabi jawab dengan jayanya dengan penuh cemerlang. So menunjukkan bahawa boleh quiz Nabi sallallahu alaihi wasallamnya ada satu pokok ni yang mana ia menyerupai pokok, menyerupai orang yang beriman cuba teka pokok apa ha, ni kuis Nabi kata Ibn Umar kata setelah hati saya tertik lah pokok kurma orang ni duk kata pokok tu pokok ni tertik dah hati saya pokok kurma jadi akhirnya tak ada siapa jawab so Ibn Umar Abdullah bin Umar Rasulullah pun kata pokok kurma pokok apa lagi ni pun test juga tanya ha. jadi dengan cara kita Test ni baru kita tahu tahap kemampuan kita. Wa batalul yatama hatta idza balagun nikah. Nabi sallallahu alaihi Allah Subhanahu wa taala kata apa dia? Bila ada anak yatim, so wali ni penjaga ni dia kena jaga dia punya harta anak yatim tu kan. Kemudian bila budak tu dah balik kan, so sudah sampai masa untuk apa? Untuk pulangkan duit tu kepada dia. So masa dia tak balik dia kanak-kanak, wali jaga datuk ke pakcik ke siapa-siapa ke dia jaga pasal budak tu tak kerti tak balik lagi so dia tak ber, tak layak lagi untuk nak menguruskan harta kemudian bila dah balik ni kan layak tak layak kan untuk dia pegang so dah balik tak terus bagi Allah Ta'ala kata apa wa betalul yatama test dulu anak-anak yatim ni bila mereka sudah mencapai umur kahwin fa'in anastu minhum rusdan fa'dafa'u ilaihim amwalahum kalau kamu rasa mereka cerdik, maka barulah serahkan kepada mereka harta mereka. Maknanya kalau budak ni dah balik sekali pun, kita test dia contohnya. Bagi dia contohnya seratus ringgit. Tengok apa yang dia buat dengan satu ringgit tu. Tengok apa yang dia buat dengan satu ringgit. So kalau katalah awak buat apa dengan satu ringgit? Oh saya beli barang lepas tu saya jual buat bisnes dekat, dekat sekolah. Okey dia ni nampak macam seorang yang bijak menguruskan harta. Ataupun dia kata saya terus letak dalam akaun. Ataupun saya kumpul pasal saya ada target apa yang saya nak buat. Jadi kalau kita rasa dia pandai uruskan harta, serahkan. Kata awak oh, apa? Oh, saya beli token, nak beli game. Ha? Roblox. Ha? Apa-apalah game yang orang beli ni. Ha? Nak beli benda sia-sia dekat dalam video game. Jadi kata agak-agak nak bagi ke? Ini bagi 100 kat situ dia habis. Kalau kita bagi dia 20 ribu, apa jadi kat 20 ribu tu? Jadi maknanya kalau dah balik pun, kalau test gagal, tak sepatutnya wali itu serahkan duit itu kepada anak yatim tu. Jadi kat sini konsep periksa ni memang ada. Ha? Konsep periksa satu memang dunia ni memang darul imtihan. Memang dunia ni penuh dengan cabaran. Liya baluwakum ayyukum ahsanu amala supaya Allah boleh test kamu siapakah yang paling baik amalannya. So dunia ni memang penuh dengan ujian dan dugaan. Tapi bila kita nak test ilmu pengetahuan seseorang pun ada juga imtihan kat situ. Ya. Jadi minggu depan ni ada imtihan. Hafizah pun ada, Alimah pun ada katanya. Hafizah ada? Tak ada. Ha. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebulan setahun sekali kena mengulang dekat Jibril. Ha, itu kind of test lah. Nak tengok setakat mana kan Rasulullah punya orang kata hafazan tu. So, Rasulullah memang hafal pun. Nah, kan? tapi nak tunjuk kalau Nabi pun kena mengulang depan Jibril setahun sekali pada bulan Ramadhan nah, kan? maka kita pun kenalah sentiasa ulang balik apa yang telah kita pelajari ha? jadi nasihat saya ha? belajar ni sebenarnya untuk kita amal belajar ni untuk kita faham belajar ni untuk kita uh, dapat faedah ambil, ambil manfaat daripada apa yang kita pelajari Kadang-kadang kita tak sedar pun apa yang kita belajar ni, bagaimana uh, kita tak tahu manfaatnya sekarang. Tapi pada masa akan datang, kita akan nampak manfaat dia. Sekarang mungkin tak nampak. Nanti akan nampak. Uh, kalau kita sentiasa orang yang curious, sifat ingin tahu tu kuat. Uh, jadi dia akan nampak sana nampak kat sini, oh sini macam ni, macam ni. Saya masa saya belajar dulu, ustaz kami almarhum Ustaz Yusuf bin Osman rahimahullah. Di fasal kami hafal kaedah 40 daripada al-Ashbah wan Nadha'ir ha? Al-Ashbah Ada satu kaedah Imam Sayuti punya kitab Kawaid Fiqah ni Kaedah Fiqah Jadi ada bab yang kitab yang kedua tu Ada 40 kaedah 42 kaedah lah basic ni Dan dia suruh kami hafal Dia suruh kami Faham, uh, hafal, faham terjemah dia Dan beliau Suruh kami bagi contoh Buka explain Kadang-kadang eh, pergi kat depan ni explain Al-Ishtihad La yungkadu bil-Ishtihad istihad tidak boleh dibatalkan dengan istihad so kalau A bagi fatwa bagi pandangan, datang B bagi fatwa, fatwa kemudian dia pun meninggal datang pula B bagi fatwa ataupun pandangan yang berbeza, pandangan yang kedua tu tidak akan membatalkan pandangan yang pertama jadi macam kita nak apply kaedah ni, dalam kita punya kehidupan seharian, so dia orang beritahu lah, ha, kalau Abu Bakar bagi pandangan, datang Umar bagi pandangan lain tak bermakna bahawa pandangan Abu Bakar tu salah ataupun termasuk atau terbatal Right. Kemudian datang pula satu contoh macam kalau orang tu dia kat tengah-tengah hutan. Dia tak tahu kiblat kat mana. Dia pun tahari cuba cari kiblat. Dan dia rasa kiblat ni dekat sini. Dia pun semayang Ini istihad dia. Kemudian rakaat kedua dia sini "Nampak aja kat sini pula." Dia pun tengah-tengah semayang tu rakaat kedua dia alih ke sana. Boleh ke tak boleh ataupun dia kena batalkan alih alih ke sana. So sekarang ni bila fikir balik alih ijtihad la yun qadbil ijtihad. So kalau dia semayang pada rakaat pertama ke sana kerana ijtihad, guna ijtihad dia berbeza pula ke sini. Maknanya ijtihad pada rakaat pertama tak terbatal. Pusing je menghadap ke sana. Tak perlu nak fikir panjang batal lepas tu nak kena start balik. Kalau katalah empat arah yang berbeza dalam empat rakaat, no problem. Pusing macam kipas. Ha? So berdasarkan kaedah apa dia? Ijtihad tidak dibatalkan dengan ijtihad. Sekarang ni saya hafal ni tahun 97 lalu. Saya memang hafal buta cerita je. Tapi kan lepas berapa berapa belas tahun barulah nampak aplikasi dia gitu. Jadi ini masuk masuk utama kita belajar ialah apa dia? Pertama kita nak kenal Tuhan kita. Satu. Yang kedua kan untuk kita amalkan apa yang kita belajar. Yang ketiga untuk kita dapat manfaat. Ini maksud untuk seorang tu belajar. Dia tak tahu manfaat tu dapat bila. Dan tidak ada ilmu yang... Apa dia? Bila benda tu baik, ilmu baik, mesti ada manfaat. Ilmu agama, mesti ada manfaat. Jadi kalau niat... Uh, niat kita ni macam ni, insyaAllah. Bila... Apa nama ni? Uh, masuk puasa. Bila kita ulang kaji, kita akan dapat refresh. Dan bila datang soalan... Kan kita dapat agak dah apakah jawapannya. So ini sepatutnya masuk asal lah maksud asal kenapa kita belajar. Tapi ada orang yang memang memang liatlah datang pun pasal mengaji pun pasal mak ayah paksa dan sebagainya. Untuk orang macam ni saya nasihatkan kalau kamu tak boleh belajar kerana Tuhan belajarlah kerana paksa. <laughs> ha? Kalau kamu tak boleh belajar kerana Tuhan belajarlah kerana nak Periksa ha. Ha. Pasal apa? Pasal in the end Mesti ada manfaat dia Saya haraplah Kalau dia baca kena periksa pun Mudah-mudahan Pada masa akan datang Benda tu masih Bermanfaat kepada dia Mendekatkan dia kepada Allah Subhanahu SWT Dia tak boleh kata Kalau setakat kau nak belajar Tak ikhlas ni tak payah belajar lah tak Belajar je ya. Marasan ni terbuka Kan Belajar Sekarang ni awak tak kenal Tuhan mana tahu bila dipaksa macam ni ni awak kenal Tuhan. Dan mana tahu pokok satu hari nanti awak boleh jadi lagi baik daripada orang lain. Lagi baik daripada orang yang apa ni? Yang memang sebelum tu lagi baik daripada awak pun. Mungkin awak jadi lagi baik daripada dia. Siapa tahu? Ha? kita tak tahu Pitu hidayah tu dekat mana Allah Taala nak buka. Ha? Saya ada seorang sahabat. Dia tak nak mengaji. Tak nak belajar. Jadi ayah dia gertak dia, kalau kau tak nak mengaji ni, aku sedekah semua duit aku wakaf engkau tak dapat satu sen pun dia anak tunggal jadi pun mengajilah kan eh? Eh, kena duit tu ha? <laughs> ah, ha, pasal dia anak tunggal so what happened was dia kan ayah dia lah bukan kan ayah dia pun lebih kepada supaya inheritance tu kan eh, pusaka tu tak hilang tak apalah dia belajar dan dia habis belajar. Kemudian kan waktu orang lain semua tengah struggle, Allah Taala buka pintu rezeki A, pintu rezeki B. Sekarang ni dia berkhidmat. Ha dekat orang kata uh, medan Islamik. Maknanya dekat uh, buat satu benda yang bermanfaat untuk untuk umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan, jadi pintu rezeki dia pun murah manfaat dia kepada orang ramai faedah yang dibagi kepada orang ramai ni pun meluas bantu umat Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak bantu umat dan sebagainya ha. dengan ilmu eh? pada padahal kalau ikut masa dulu belajar pasal apa belajar pasal tak ada hilang duit eh? tapi kerana dia cekal istiqamah tu dia layan mak ayah dia satu pasal dia layan mak ayah dia punya perintahlah ini pun kita masukkan dalam berkebajikan kepada ibu apa Walaupun tak ikhlas. <laughs> Walaupun dia tak ikhlas lah layan. Tapi again, kat situ tu Allah Ta'ala buka. Macam-macam kebaikan Allah Ta'ala buka untuk dia. Ha? Sampai hari ni banyak mana dah orang yang telah mendapat manfaat kerana dia. So I'm just trying to say that. And, kalau katalah, And, tak boleh nak belajar kerana apa yang disebut tadi kerana Allah kerana nak beramal kerana bermanfaat belajarlah kerana berisa tak rugi tidak rugi ha? Jadi ha? Nah, inilah setakat ni dululah ha? Sabak macam biasa Kelah lima Yang tutup bila lah, tu Tutup sabak bila Tak tahu bila ha? Tutup hari ahad ha? Ha? Anyway So setakat itu dulu Wallahu a'lam. And saya harap semoga saya pun dapat manfaat daripada apa yang saya cakap ni dan kamu pun dapat manfaat. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته